Selepas tradisi sulung, Jabar Jaya mengumpul sehingga 500 penyertaan Persatuan Strok Kebangsaan Malaysia NASAM kembali menganjurkan temasya sukan strok untuk kali kedua dengan sambutan yang lebih meriah. Dengan tema Don't Be The One, ia bertujuan memberi kesedaran awam mengenai strok selain memberi peluang kepada bekas pesakit penyakit itu untuk terus aktif dalam sukan. Seramai 800 peserta mengambil bahagian dalam Sukan Strok NASAM 2019 bertempat di Kompleks Sukan Panasonic Shah Alam. Penyertaan diterima daripada 9 kelab bernaung di bawah NASAM seluruh Malaysia dengan penyertaan termuda berusia 16 tahun mewakili Kuantan, sementara Maria Pillay 81 tahun dari Melaka peserta tertua. Temasya mempertandingkan 25 acara merangkumi 19 acara individu dan 6 berpasukan. Majlis perasmiannya berlangsung semalam disempurnakan penaung Majlis Paralimpik Malaysia MPM Tun Jin Abdullah yang menerima obor kejohanan daripada Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Hana Yeo. Menariknya, temasya dua hari yang akan berakhir hari ini turut membabitkan pelibatan ahli keluarga bekas pesakit strok, ahli perubatan serta ahli terapi. Selain NASAM, kejohanan turut mendapat sokongan daripada Hospital Rehabilitasi Ceras, Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia PPUKM dan Jen Jiren Rehab Hospital. Kali pertama sukan strok NASAM diadakan adalah pada 2017.